Assalamualaikum. Uh, hari ini uh, kuliah online adalah untuk chapter 2 market analysis khusus uh, workshop service uh, management. Okey, ni kita dah habis uh, chapter 1 pengenalan uh, introduction to the workshop service dan hari ini kita akan sambung berkaitan dengan market analysis. Okey, kita tengok. Huh? pada introduction eh ya. Okay, this topic the, this topic describe the purpose of uh, market analysis that interpretations of regular customer and service uh, capability okey uh, the calculation is based on the service prospect analysis uh, maksudnya kita uh, analyze uh, apa servis yang kita nak sediakan di dalam uh, kita punya service center lagi okey uh, regular customer kita nak identify siapa kita punya regular customer dalam satu-satu market uh, service capability kemampuan ha, kemampuan depend uh, kepada manpower depend kepada equipment yang kita ada expertise yang kita ada lagi estimation of sales target uh, daripada market analysis maklumat yang kita dapat ni kita boleh estimate uh, projection berapa uh, kita punya sale uh, monthly Uh, annually uh, kita boleh estimate lah uh, daripada market analysis maklumat daripada market analysis and uh, strategizing uh, strategi strategizing ni maksudnya kita uh, mengatur strategi lah uh, untuk business plan to achieve the prospective goal uh, pada chapter 1 kita dah bincang bagaimana satu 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 uh, company itu mesti mempunyai objektif lah ada lima function management lah. Okay uh, upon completion of this course students should be able to analyze uh, market potential and relate, relate to the service operation uh, market potential jadi objektif untuk untuk uh, topik market analysis ni maksudnya di akhirnya kita tahu apa yang kita nak nilai uh, maklumat apa yang kita nak nak dapatkan uh, daripada uh, market yang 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 uh, mungkin kita, tempat yang kita nak buka uh, service center tu okay next slide uh, what is uh, market analysis market analysis a uh, numerical analysis uh, numerical analysis made on the market for a business with consideration uh, of the financial resources personnel uh, personnel available available in the service center jadi uh, maksudnya market analysis ni kita bersandarkan kepada uh, nombor lah. nombor numerical analysis mesti ada figure uh, maksudnya kita tidak bersandarkan uh, mana-mana uh, uh, Figure ni maksudnya Maksudnya kita boleh letak skala lah uh, Contohnya skala 1 hingga 10 ha, Numerikan alesis Kita boleh letak mungkin 10 tu uh, Paling bagus uh, 1 tu adalah paling teruk lah uh, Numerikan alesis Maksudnya kita ada tu Berapa nilai yang kita nak letakkan Okay, met on the market uh, Adalah uh, instrumen-instrumen yang kita akan gunakan lah. Nanti saya akan kongsikan di dalam uh, Slot-slot seterusnya uh for the business we consideration financial uh, financial resources buah kemampuan keuangan yang kita ada kemampuan keuangan tu setiap orang, setiap individu tu berbeza uh, setiap institusi pun berbeza financial resources and uh, personal available personal personal available mungkin kita dah ada uh, technician technician yang yang dah berkemahiran dah ada melalui proses eh khusus yang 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 berpengalaman eh apa sene available jadi itu adalah kita punya dalam market analysis ni uh, kita bersandarkan kepada satu numerical analysis lagi considering by financial uh, resources ha, kita mampu eh. kalau kita ada uh, resource financial yang besar tu maksudnya kemampuan kita tu lebih Uh, lebih Bagus lah Kita boleh invest In term of uh, Personnel Kita boleh hire staff Yang uh, Apa Mempunyai Kemahiran yang lebih baik lah Okay next uh, Aim of the market analysis uh, Aim uh, To study the performance of the SME center uh, Whether it reach uh, The estimate Level or not lah uh, Maksudnya kita nak tahu uh, dengan uh, information yang ada dalam market analysis ni kita nak tahu uh, adakah kita punya uh, business ni boleh uh, service center ni boleh survive uh, boleh sustain uh, in, dalam certain certain period of time lah uh, contohnya 6 bulan ke 2 tahun ke maksudnya kita daripada info, maklumat yang kita ada dalam market analysis tu kita dah boleh predict uh, uh, kita boleh predict maksudnya dalam 2 bulan ni kita boleh Uh, kita boleh dah dapat customer trust lah uh, dengan marketingnya dengan uh, Apparent apa uh, apparel maksudnya uh, kita punya service center tu dah ready lah uh, untuk customer eh okay. <coughs> okay, next Okay next slide is, uh, marketing information system uh, marketing uh, marketing information system ni ada Banyak lah consists of uh, people uh, people tu customer kita lah customer kita ada banyak lah. Ha, maksudnya dalam segmen ni Kita kena kenal siapa customer Maksudnya bukan semua people tu adalah customer kita Mungkin uh, mungkin uh, Maksudnya kita kena tahu bezakan lah ha, Dari segi mungkin dari segi kemampuan lah Keutamaan ha, Keutama sekali lah uh, ha, Purchasing power ha, Jadi kalau dah Kalau lah customer tu nak tidak mampu lah untuk tak ada kemampuan untuk purchasing power tu Susah juga Jadi kita nak Jual kereta kan Dalam ha. konteks service center lah eh. Lagi uh, Consist of culture ha. Jadi kita Isu-isu sensitif lah Culture, budaya Contohnya perayaan ha. Ha. Contoh dalam musim perayaan Kita Wujudkan, adakan Kita raikan ha. perayaan tu Bersama dengan Camping-camping uh, perayaan Sale Raya promo... Uh, apa... Gawai promo... Contohnya macam itulah Chinese New Year promo... Itu uh, culture... Sensitivity... Sensitivity kaum ke... Sensitivity... Uh, gender... Uh, colors... Uh, colors ni kalau... Uh, lah Sensitivity tempat kita tak ada lah... Uh, sensitivity dari segi colors ni... Eh, tempat US tu ada ni... Black... <laughs> black and white ni... Black maksudnya... Kulit hitam dan kulit putih... Sensitivity dari segi culture tu... Kita kena alert lah... Uh, kalau kita... Uh, apa apa sensitiviti tu maksudnya kita kena elak lah uh, in term of uh, kalau tidak dia akan memberi satu perspektif yang tidak baik kepada service center kita lagi aktiviti ekonomi apa aktiviti ekonomi contohnya di kawasan tu di kawasan uh, uh, apa pesisir pantai jadi aktiviti ekonominya adalah nelayan contohnya lah um, kalau di kawasan-kawasan pedalaman tu mungkin uh, aktiviti apa aktiviti Uh, ekonominya adalah uh, mungkin getah, mungkin sawit. Uh, aktiviti yang uh, itu maklumat yang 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 perlulah kita dapatkan. Kalau di kawasan bandar mungkin uh, golongan yang yang bekerja uh, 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 golongan yang bekerja dekat office. Uh, jadi itu maklumat pentinglah. Eh. lagi uh, tu kalau kita boleh dapatlah. Uh, okay, jadi uh, lagi next uh, dalam marketing information system ada Edu educational level dalam dalam kawasan tu kita mungkin uh, susah nak dapat maklumat ni education level degree level diploma level eh master level PhD level eh, jadi susah jadi kalau logiknya macam ni lah, eh kalau dalam marketing information system ni kalau individu tu uh, dia punya highest educational education level tu maksudnya dia dia lebih aware kepada safety lah eh safety awareness ha, tu lebih tinggilah jadi uh, advantage yang kita boleh ambil kira di sini adalah contohnya kereta tu mempunyai uh, features features uh, teknologi keselamatan eh uh, in terms security in terms of uh, apa handling, braking and body for example uh, five star rating, five star rating untuk uh, apa end cap ke. Uh, jadi awareness safety tu lebih tinggi lagi eh kalau kita nak compare kot, dari segi contohlah kau dalam satu populasi tu kita punya target tu ada education level yang tinggilah ah ha, contoh macam tu HCC distribution Ex distribution penting jadi kita boleh lah segment segment apa yang sesuai di dalam uh, untuk kita sebab jadi kita punya main lah main product untuk kita jual di di dalam dalam market yang kita nak nak masuk ni Age distribution maksudnya uh, belia berapa uh, ha, umur belia daripada hingga 40 eh saya ha, ingat saya belia apa 21 20 hingga 40 lah, belia belia okey ha, berapa age distribution kalau dekat kampung tu kita boleh nampak obvious lah age distributionnya maksudnya uh, senior citizen tu lebih tinggi lah percentagenya daripada uh, golongan belia sebab golongan belia ni biasanya berhijrah ke kawasan-kawasan bandar lah Ha, jadi age distribution itu mempengaruhi model yang yang kita nak jual nanti. Ataupun di kawasan tu age distributionnya banyak student. Eh. di kawasan yang uh, higher high learning education ni. Eh. Ha, contohnya ada situ ada politeknik, situ ada universiti, situ ada UITM, ada ada private college lagi. Jadi age distributionnya berbeza. Jadi apa model yang kita nak jual? Apa keperluan kepada golongan-golongan ni? Ha, golongan muda ni lah ya. Eh. Lagi household pattern eh. household pattern ni kita boleh maklumat ni, penting jugak Sekiranya household pattern tu tinggi di satu-satu kawasan tu, maksudnya kita target Kita boleh target kereta-kereta yang, contohlah di Malaysia eh, di Malaysia target kereta yang ada bonik yang besar lah Menjadi priority eh, priority sebab apa, kita ada balik kampung contohnya uh household pattern ni maksudnya uh, beli barang dapur pergi shopping mall eh ha uh, tu tu maklumat-maklumat yang pentinglah dalam marketing information sekali lagi uh growth rate growth rate ni perkembangan perkembangan uh, populasi di satu-satu kawasan lah. uh growth rate ni kalau kita boleh check kan lah, dekat Malaysia ni growth rate dia agak tinggi lah, eh tinggi jadi dia tu dalam negara eh tapi di setiap negeri di setiap daerah dia ada growth rate dia sendiri lah Ha, kalau ada growth rate yang tinggi ni bagus Maksudnya kita boleh target kereta-kereta yang besar besar Maksudnya family tu uh, mungkin ada 3 hingga 4 orang anak lah Jadi uh, mungkin mungkin segmen yang sesuainya adalah MPV ha, Macam tu ha, Jadi dalam market information ni kita boleh tahu Kita boleh target apa apa segmen yang, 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 sesuai lah untuk kita jual lah ha, Contohnya di market Malaysia ni ah uh, segmen yang yang the largest uh, segmen adalah sedanlah. Uh, sedan contohnya di Thailand adalah pick up. Uh, di Indonesia lain pula eh. Uh, lain segmen setiap negara tu ada dia punya model-model uh, uh, yang menjadi uh, favorite lah. Uh, favorite tu bergantung kepada uh, maklumat-maklumat di dalam marketing information system ni. Lagi movement uh, <coughs> movement pergerakan lah, balik kampung, movement lah, pergerakan melibatkan eh uh, uh, pergerakan yang banyaklah uh, jadi model pun yang sesuai eh uh, demografi uh, kalau ada model yang menjimatkan minyak itu mungkin mungkin uh, memberi satu advantage lah kepada uh, kepada service center itulah untuk untuk meningkatkan sale ya eh uh, jualan demografi adalah maklumat uh, berkenaan dengan penduduk uh, contohnya ratio uh, kaum ke Cina India Iban eh, uh, Melayu eh, di, di salah satu kawasan uh, lah, demografi boleh kita katakan gender berapa banyak lelaki banyak, banyak perempuan demografi eh, maklumat taburan penduduk berapa bilangan saiz populasi uh, di kawasan tu lah Itu uh, tu pun penting juga eh. kita boleh dapatkan maklumat ni di uh, majlis daerah lah Biasanya majlis daerah ada Ada maklumat ni Demografik lah uh, Ada setengah tu update Ada setengah tu update lah uh, Bergantung Uh, bergantung kepada kecekapan uh, uh, pengurusan majlis daerah. Okey, next slide. <coughs> Okey, uh, faktor lain dalam ekonomi environment ni, uh, ekonomi environment yang mempengaruhi ya kita punya uh, dalam market analysis ni uh, pertama sekali adalah purchasing power lah. Uh, pertama sekali purchasing power maksudnya kemampuan uh, rakyat ataupun individu tu untuk berbelanja lah berbelanja eh? <coughs> untuk contohnya nak beli kereta eh? nak beli kereta nak buat servisi nak upgrade upgrade apa lagi nak tambah uh, apa accessories Itu uh, tu semua dalam purchasing power lah uh, jadi kalaulah lah uh, satu kawasan tu Uh, maksudnya ada purchasing power yang besar Maksudnya lebih senang untuk kita menjual lah. Uh, menjual produk-produk tu okay? Purchasing power Ha, kalau dulu kita beli kawabishan RM2 Tapi dengan ada pendapatan lebih ha, Maksudnya kita dah boleh Hari ni kita beli kawabishan RM5 Berbeza lah ha, daripada RM2 Upgrade kepada RM5 Beli kawabishan ha, Jadi itu itu adalah uh, purchasing power Okey lagi uh, income distribution uh, Income distribution pembahagian Uh, Inkanusio maksudnya lebih luas lah ha, di dalam satu-satu kawasan tu uh, taburan pendapatan uh, dalam tu adalah uh, seimbang impan maksudnya ratio uh, pendapatan paling tinggi, ratio pendapatan yang paling rendah per, uh, untuk bulanan ke tahunan tu maksudnya uh, sama ke uh, golongan tu kuantitinya sama, sama eh? ataupun lebih tinggi pendapatan tingginya dengan pandangan jauh rasionya perbezaannya itu ha, adalah income distribution ha, maklumat dalam uh, ekonomi uh, environment ha, yang mempengaruhi uh, di dalam market analysis kita tapi susah nak dapat maklumat ni eh ha, maklumat ni sensitif eh okey tapi tak apa tapi kalau maklumat ni amat-amat apa pentinglah ha, mempengaruhi ha, kita punya decision lah untuk uh, investment decision dalam satu-satu uh, lah lagi saving rate ha, Saving rate ni adalah uh, Rakyat yang menyimpan ha, Menyimpan Menyimpan dia dalam bank lah Maksudnya dia ada saving Simpanan dia ha, Simpanan tetap ke? Ha, Simpanan tetap Dalam bank lah okay, Bukan loan lah ha, Bukan pinjaman Tapi saving rate ha, Tinggi ke rendah ke Kalau ada saving rate tinggi Maksudnya bagus lah Maksudnya Bila-bila masa kita boleh cairkan dia Menjadi cash lah Untuk berbelanja lah ha, Balik kepada eh uh, potesim power tadi. Ha, saving rate tinggi maksudnya uh, mungkin ga, mungkin di kawasan tu ramai ha, golongan-golongan yang uh, Kaya lah maksudnya eh <coughs> maksudnya. Okey, point number 4 credit availability, uh, kebolehan untuk membuat pinjaman lah. ha, contohnya kalau kita kita bekerja sendiri maksud credit credit availability kita berbeza. Ah ha, kalau kalau kita uh, pergi buat pinjaman dekat bank eh loan uh, loan dia bergantung kepada Uh, rekod transaksi kita uh, Bulanan uh, Rekod kredit kita Pembayaran kredit kad ke Contohnya Berapa cash yang kita ada Di dalam bank uh, Kalau kita ada cash yang banyak Maksudnya uh, Bank tu lebih uh, Yakin lah dengan kita Untuk memberi uh, Kredit uh, Pinjaman yang lebih besar uh, uh, Kalau dalam, ada dalam bank tu banyak Maksudnya Kita mampu untuk pinjam Mungkin sekali ganda uh, Kalau ada Satu uh, juta mampu untuk minyak 1 juta kalau ada 100 ribu ha, ataupun uh, credit availability ni bergantung kepada uh, contoh bank bank akan tengok dari segi uh, satu cash lah eh. satu lagi pekerjaan kita ha, slip gaji eh. pendapatan bulanan kita apa status pekerjaan kita tetap ke ataupun uh, sementara ke eh. ataupun kita mempunyai aset-aset yang banyak contohnya tanah ke uh, ataupun estate uh, perumahan ke dan eh. Tanah-tanah apa. Ha, tu maksudnya. Akan meningkatkan lagi lah. Kita punya kredit. Eh, availability tu. Ha, itu juga membantulah. Ha, okay. Jalan ekonomi. Uh, environment. <coughs> okay. Defini uh, definition. Eh. Definition. Dalam market analysis ni. Uh, kita ada tiga lah. Ada banyak definition. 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 Term-term yang lain lah. Cuma dalam. Dalam kita Kita akan cover. Uh, tiga. Uh, Tiga poin ni lah Satu regular customer Regular customer Someone who often eh, Often come to the service center Whether for servicing Or to purchase Product kita lah. Bukan datang suka-suka Melepak eh, Nak punya toilet ke Jadi Tidak eh. Bukan yang tu Customer Regular customer Dia datang dan dia berbelanja Di Kita punya premise ha, Maksudnya Kalau berbelanja tu Maksudnya kita ada uh, Pendapatan lah Uh, premise kita pun dapat perang purchasing purchasing ataupun servicing lah purchasing ataupun tukar beli kereta baru dah untung ataupun servicing pun untung lah, uh, bagus kepada customer bagus kepada service center okay. kalau datang saya suka-suka tengok test drive tu maksudnya tidak tu bukan regular customer maksudnya dia datang untuk buat servicing okey service availability adalah kita bagi Uh, kepelbagaian servis yang ada lah uh, bukan minor servis boleh aircon servis boleh uh, tayar tukar tayar boleh apa lagi uh, major servis boleh tuning boleh uh, Bodywork boleh uh, jadi uh, pun ada uh, Service servis availability banyak eh? uh, one stop center lah uh, macam tu lah di kita, kalau kita ada kita pelbagai kan uh, tu bagus lah akan bagi satu advantage kepada uh, service center tu Next uh, Poin yang ketiga adalah Sale uh, Sale principal Sale Sale of the certain goods uh, At the right place uh, Sale principal ni Maksudnya uh, Kalau kita boleh meet uh, Sale principal ni Of course lah uh, Profit lah uh, Itu Itu saja nak bagi tahu uh, Maksudnya Sale the certain goods Kita jual satu benda yang uh, Bagus Pada tempat yang betul lah Ha, pada tempat yang betul pada masa yang betul dengan harga yang betul ha, macam itulah bahasa yang senang nak faham eh. Kan? jadi jual juga kepada mereka yang memerlukan ha, contohnya kita jual uh, jual nasi lemak lah di di kawasan yang kebanyakannya kebuluran ha, itu memang kita boleh jual dengan senang lah. ha, memang macam kopi pisang panas okey ha, itu salah satu contohlah untuk sale principle Ha, kalau kita boleh meet all the criteria ni Maksudnya uh, Kita tak ada alasan lah untuk Untuk apa Untuk tidak membuat keuntungan lah Okay Okay next Okay jadi uh, quick assignment okay, okay setiap chapter akan ada At least kurang -kurang, At least ada tiga lah eh, Quick assignment untuk ganti attendant lah. Ha, jadi saya nak semua buat lah. Dah hantar pada saya. Uh, konsisten ni lah, eh habis je habis je chapter habis je video dah terus proceed buat ha, quick assignment dah hantar saya okey untuk quick assignment 2.1 uh, bit a word search and answer uh, plus answer lah word search dengan jawapan sekali uh, game lah game based on the keyword in the market information system uh, ingat ni uh, ada dua slide sebelum ni ada market information system ada 5 point eh saya. 5 poin jadi saya nak semua bina satu word search puzzle game lah by using saya dah highlight tu puzzle.org ya cuba guna cuba guna ataupun nak guna software lain boleh nak buat sendiri tulis tangan boleh tak ada masalah yang penting hantar email pada saya di submission by sapuan lah. ah don't forget title is quick a qa lah quick assignment Title, Quick Assignment 2.1, Full Name and Registration Name lah. Number, Registration Number Okay Okay next uh, Estimate the Market Size Okay uh, next subtopic adalah estimate market size uh, Kita ada 5 step macam mana kita nak estimate uh, Market size uh, Mungkin uh, method ni kita tidak dapat uh, Apa exactly figure, figure lah tapi kita Uh, roughly uh, Close lah To the Exactly lah uh, Figure Okay uh, Dalam estimate market size Okay Step one uh, Define your target customer uh, Who your target customer lah uh, Dalam Jadi dalam Dalam satu populasi tu uh, Populasi penduduk Di satu-satu kawasan tu Kita tak boleh target semua Semua sebagai target customer kita uh, Mesti identify uh, Contoh Kita nak buka center Perdua Asia eh. Contoh kita nak kita nak target beza Sale beza ni Lebih uh, Beza ni Kita nak sale dia Lebih tinggi lah uh, Bergantung kepada Information yang ada uh, Jadi Apa kriteria dia uh, Yang ada Kita boleh target Siapa Mungkin mereka yang uh, During transaction Daripada naik motor uh, Baru kerja Nak merasa kereta uh, Dia nak tukar Dulu naik motor Kena hujan panas kan Hujan panas Hujan panas kan Tapi Dah ada duit sikit Nak, nak upgrade lah Ha, tukar kereta ha, Jadi mungkin orang-orang macam ni Dia akan pilih beza lah Sebab dengan segi murah Harganya lebih murah uh, Minyaknya jimat uh, Apa lagi uh, Ada bonek besar ha? Ha, Sesuai untuk uh, uh, Keluarga baru lah eh? Keluarga baru yang baru berkahwin ke eh? Untuk merancang lah Dia punya uh, perjalanan dia eh? ha, Contoh lah Okay, step 2 estimate the number of the target customer. define target customer, siapa target customer mungkin uh, apa? young scholar. young scholar ni maksudnya lepasan graduan lah, yang baru kerja, fresh grade lah, fresh grade baru kerja dapat duit. jadi transaction tu daripada naik motor, nak naik kereta, kita boleh target dalam populasi tu kalau okey. Uh, target numbers lah. estimation numbers contohnya kita target uh, 100 ke sebulan ke sale kita ah, Jadi apa tindakan kita Okay uh, Step 3 Determine your penetration rate ha, Penetration rate Maksudnya berapa Percentage uh, Market tu Mungkin Mungkin bukan kita Kita seorang dealer uh, service center yang ada di kawasan tu Mungkin uh, dah ada Proton Proton pun dah ada Produk dia sendiri Toyota pun ada produk Honda ni Honda dengan Honda Jazz ni Kalau kita ikut segmen lah, eh tapi uh, jadi berapa persen percentage uh, penetration yang kita boleh masuk di dalam uh, mark, dalam market tu uh, identify uh, determine uh, set target lah okay. mungkin kata 10% daripada total size of uh, market tu kita kata 10% tu kita boleh masuk uh, dengan model baru ni okay. uh, bergantung uh, buat lagi analisis analisis metode-metode yang lain lagi contohnya SWOT analisis ke apa kita punya strength produk kita apa uh, unique selling point yang kita ada untuk kita jual lah lagi step number 4 calculate the potential market size volume and value volume uh, volume and value berapa harga yang kita ada dan kita nak tawarkan berapa quantity yang kita ada eh? uh, calculate the potential market size then uh, step number 5 is apply the market size data lah uh, kita aplikasi daripada step 1 anti step 4 dan step 5 ni kita dah apply kepada market tu yang kita boleh tengoklah apa apa kesannya ah ha? macam tu cara kita nak estimate the market size ok ah uh, okay, calculate uh, saya nak highlight sini calculate uh, macam mana kita nak kira eh uh, how to calculate uh, to find the overall market potential uh, multiple multiple number of target customer by the penetration rate okey Market volume. Okey. Kita dah set kan. Daripada. Uh, total population tu. Kita dah. Kategorize kan. Kita ada. Uh, apa. Uh, contohnya. Kita nak ambil satu. Kategori lah. Age distribution ke. Berapa persen. Berapa persentase yang ada. Ataupun. Uh, kita ada maklumat. Uh, dari segi. Uh, apa. Uh, apa. Uh, Weight. Uh, uh, gaji ke. Uh, gaji. Pendapatan. Uh, pendapatan. Uh, apa kita panggil pendapatan uh, purata ha di dalam satu-satu populasi tu jadi kita boleh estimate berapa bilangan uh, market kita nak tahu market volume eh berapa numbers of customer yang kita rasa ha mungkin kalau ada 1000 customer yang kita rasa tu kita ambil mungkin 10% ha daripada 1000 mungkin 100 customer dan penetration rate ha, tadi kita dah rasa 10% juga 10% darat 10% ha jadi maksudnya kita rasa 100 lah market volume kita 100 100. Okey, jadi market volume dan market value uh, market volume uh, multiply with uh, average value. Uh, total uh, total average average value lah. Okey. Ah uh, ni adalah ni teori uh, untuk subjek ni uh, kita tidak ada calculation lah cuma kita fahamlah macam mana kita nak kira market volume dan juga market market value. Uh, untuk investment decision okey uh, next up topic uh, investment decision ni okey uh, untuk investment decision kita ada saya highlight sini tiga point lah uh, mungkin ada banyak lagi point ni uh, ada banyak banyak lagi jadi ini adalah open end lah uh, kalau kalau uh, anda rasa ada ada point yang sesuai boleh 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 tambahlah dalam next uh, assignment lah. okey untuk long term uh, long term investment decision untuk long term kita dah identify Uh, kawasan tu dalam market analysis apa alka investment kita tu berbaloi tak untuk long term uh, long term investment uh, untuk short term macam mana uh, short term ni maksudnya dalam masa tempoh uh, 3 tahun tu kita dah nak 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 collect lah ROI lah return on investment 3 3 tahun tu dah nak kita nak, nak nak, ambil untung lah untuk long term untuk long termnya uh, mungkin kita target uh, uh kita nak open uh, branches uh, more branches uh, di kawasan-kawasan lain ke ataupun kita nak upgrade upgrade facility ke service untuk short term bagaimana untuk untuk dapatkan trust daripada customer untuk increase number of of uh, customer uh, okey untuk long term mungkin kita nak expand dia uh, kita kena kembangkan lagi uh, kita punya business Okay, investment decision uh, lagi point number two is uh, budget. Budget, uh, berapa budget yang kita nak nak invest? Adakah kita nak uh, nak invest dalam bentuk fizikal uh, ataupun kita nak invest dalam bentuk equipment? Ah, uh, maksudnya fizikal tu kita sewa uh, bangunan tu kita sewa kita maksudnya kita invest dari segi uh, equipment ya, equipment, renovation uh, dan sebagainya lah. Ah, uh, tu budget. Ha, kalau kita nak uh, bajet minimum ha, ada cara dia. Nanti kita akan belajar uh, macam mana kita nak reduce uh, startup cost eh ataupun bajet ni uh, dalam chapter 3 lah. Ha, chapter 3. Ha. Okay, next uh, capital management kita nak uruskan uh, contohlah kita ada satu amount of uh, apa capital eh. Uh, jadi nak allocate untuk sewa, nak allocate untuk inventory, nak allocate untuk staff Allocate untuk uh, Renovation ha, Semua semua tu kita kena ambil Ambil kira lah ha, Supaya kita uh, Budget tu tidak Apa Tidak over budget lah Kapital ha, manajemen ha, ha, Kalau boleh kita nak Kalau kapital manajemen kita besar Semua kita nak buat Tak ada masalah lah eh. Tapi kalau kapital kecil Jadi kita Kapital kita perlu Handle dengan Lebih cermat lah. Okay Investment <coughs> Okay Next uh, adalah Quick Uh, quick assignment 2.2 uh, 2.2 uh, adalah chapter 2 dan assignment uh, number 2 uh, assignment yang kedua Okay, by using uh, SWOT analysis, uh, SWOT analysis kalau siapa tak tahu tu boleh Google lah. SWOT analysis ni banyak kita kita gunakan lah untuk uh, untuk kita analis kita punya potential, eh? Uh, potential dekat market tu apa kita punya strengths, strength witnesses, opportunities and threat ah ha, strength okay. jadi kita listkan lah kalau lah dekat SWOT analysis tu uh, Witnesses tu lebih besar daripada strength maksudnya kita kita nak invest tu tak sesuai lah di kawasan tu lah ha, jadi cari cari kita punya market lain supaya kita boleh dalam SWOT analysis ni uh, dia akan bagi kita gambaran yang yang uh, yang kita punya apa uh, service center ni boleh sustain lah untuk satu masa jangka masa yang lama eh okey a uh, okey instruction uh, boleh baca kemudian refer kepada saya uh, saya dah masukkan situ link dah ha uh, more info a lah. uh, boleh baca lah, boleh baca sana uh, apa potential investment ada okey dan submission uh, hantar kepada email uh, sapuanjkn@gmail uh, don't forget title, quick assignment QA, 2.2, full name, and registration numbers. Eh? okay, uh, last slide, uh, definition. Uh, the investment, uh, investment decision, eh? investment decision tadi kita dah buat analisis, uh, analysis, uh, buat analisis dan uh, <coughs> dan saya dah share tadi satu method macam mana kita nak buat investment salah satu method yang yang biasa digunakan lah kita boleh guna Ishikawa juga yang yang fishbone yang fishbone tu ha? fishbone pun boleh macam mana ha, itu adalah metode-metode lah salah satunya SWOT analysis ha, macam mana kita nak uh, uh analyze ha? uh, kita punya strength ha? strength uh, weaknesses dalam salah satu market ya. Ha? Okay, the investment decision relate to the decision made by the investor Or the top level management with respect uh, to the amount of fund uh, to be deployed in the investment opportunities. Nah, kalau kita tidak nampak uh, investment decision points itu, jadi rugi lah. Kalau kita uh, maksudnya kalau kita invest, maksudnya dia akan boleh menyebabkan syarikat itu mengalami kerugian. Lah. Uh, jadi pentingnya kita ada uh, preliminary study ini, uh, fundamental ni. Maksudnya kita study adakah uh, salah satu company itu boleh sustain eh uh, dalam uh, itu adalah maksudnya yang dimasukkan oleh investment decisionlah jadi kita nak keluarkan satu uh, bajet tu bukan senang eh uh, bukan senang jadi kalau uh, apa kalau tiba-tiba dia rugi uh, dia tu uh, itu yang, risiko tu tetap tak ada cuma kita boleh kurangkan risiko daripada kerugianlah sekiranya kita melakukan uh, apa Uh, kita ada maklumat yang cukup di dalam market analysis. Okey. Okey itu saja untuk uh, chapter 2 market analysis. Uh, jangan lupa hantar tugasan dan Assalamualaikum.